ibadat kita akan batal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Alhamdulillah kita kembali lagi Uh, di dalam episod yang kedua, di dalam segmen apa itu Umrah by Zuhud Holiday pada kali ini Kita membawa khas uh, Ustaz Sofi Ahmad Khardi uh, Selaku mudir Sekolah Rendah Islam As-Sofan Sekolah Rendah Islam As-Sofan uh, Datang pada hari ini untuk berkongsi dengan kita berkenaan uh, Tajuk yang kedua kita iaitu Rukun Umrah Uh, Ustaz akan bahas bagaimana rukun itu Dan apakah ada tiga persoalan macam biasa Yang kita akan ceritakan pada hari ini Dan Ustaz akan kongsikan kepada kita Jadi tanpa melengahkan masa Kita bagi kepada Ustaz Soalan yang pertama Daripada saya iaitu Apa itu rukun umrah Ustaz? Apa itu rukun umrah? Ustaz kongsikan sikit kepada kita insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kepada Ustaz أسأفيس الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدام من لساني يفقهوا قولي أما بعد Alhamdulillah, uh, syukur kepada Allah Subhanahu taala. Pada hari ini kita dapat bersua lagi untuk uh, siri yang kedua. Hmm. Insya-Allah hari ini kita akan membahaskan berkenaan dengan rukun umrah. Hmm. Seperti yang ditanyakan tadi ya. Jadi <coughs> para penonton sekalian, uh, rukun kita boleh bahaskan dengan dia adalah perkataan Arab yang diambil daripada perkataannya rokana bermakna uh, tiang. Ya, tiang. Jadi uh, rukun ni adalah satu perkara yang asas seperti tiang. Di mana kalau kita tengok bentuk kaabah itu dia ada empat penjuru. Jadi pen, setiap penjuru itu dia ada nama dia. Ada rukun. Hajarul Aswad. Makna tiang Hajarul Aswad. Ada rukun Yamani. Ada tiang Yamani. Ada ada rukun Iraqi dan sebagainya. Jadi setiap penjuru itu dinamakan rukun. Rukun bermaksud tiang. Jadi para penonton sekalian, tiang ini adalah satu perkara yang mesti ada. Kalau tidak ada, bermakna runtuhlah bangunan itu. Jadi para penonton sekalian, Setiap uh, ibadat yang kita lakukan mesti ada rukun rukun mesti ada perkara-perkara uh, yang asas, tiang-tiangnya. Kalau kita tidak melakukan rukun itu bermakna ibadat kita akan batal, seperti mana runtuhnya bangunan kalau tidak ada tiang. Jadi berbalik kepada soalan kita tadi, apakah rukun umrah? Jadi rukun Rukun umrah ini uh, seperti yang ditanyakan tadi adalah rukun uh, untuk kita mengerjakan ibadah umrah. Jadi, para penonton sekalian, rukun umrah ada lima. Rukun umrah ada lima. Setiap kita yang ingin mengerjakan umrah, mesti ada lima rukun yang wajib kita buat. Jadi, rukun yang kelima-lima ini bagi para jemaah umrah yang ingin mengerjakan umrah mesti melakukan lima rukun ini untuk mengesahkan ibadah umrah. Kalau tertinggal satu rukun, maka tidak sahlah umrahnya. Dan uh, mesti kena diingat uh, sebelum kita pergi melakukan ibadah umrah, mesti kita belajar dengan rukun-rukun uh, secara terperinci satu persatu dan kita memahami supaya ibadah yang kita lakukan nanti adalah ibadah umrah yang betul, insyaAllah. Jadi, itulah uh, sebagai permulaannya untuk uh, soalan berkenaan apakah itu rukun umrah. Saya serahkan kembali kepada yang bagi Ustaz. Okey, Alhamdulillah. Ses sebanyak penerangan yang disampaikan oleh Ustaz Sofi mengenai apa itu rukun dan apa itu rukun umrah, Aa, yang kita dapat dengar tadi. Rukun adalah perkataan daripada bahasa Arab yang maknanya adalah tiang. Aa, kemudian Ustaz Sofi membahaskan apa itu aa, orang panggil istilah rukun tersebut aa, dan juga apakah rukun umrah yang dibahaskan. Jadi, insyaAllah kita kembali lagi selepas ini aa, di dalam segmen apa itu umrah kepada soalan yang lain, ingat jangan ke mana-mana. Kembali lagi di dalam segmen Apa Itu Umrah kita jumpa sebentar lagi ok Alhamdulillah kita kembali lagi ha, di dalam segmen Apa Itu Umrah episod yang kedua pada hari ini bersama kita masih lagi Al-Fadil Ustaz Sofi bin Ahmad Khardi Uh, kita sambung kepada soalan kedua ustaz. Ya. Uh, yang mana soalan ni ber, bersangkutan dengan soalan yang pertama tadi yang tanya saya tanya apakah itu rukun? Uh, soalan kedua ni memandangkan rukun kita di dalam segmen apa itu umrah ah uh, kita kenalah tanya bersangkutan dengan umrah. Uh, jadi soalan yang kedua daripada saya ustaz, saya ingin hmm. tanya kepada ustaz berapakah uh, rukun umrah? Uh, boleh ustaz terangkan kepada kami dan penonton insya-Allah. Baik. Terima kasih yang uh, kepada Ustaz Hafiz hmm. atas soalan tadi. Alhamdulillah para penonton yang dikasihi Allah sekalian. Uh, kita masuk kepada soalan yang kedua iaitu lah uh, berapakah rukun umrah? Jadi para penonton yang dikasihi Allah sekalian Uh, sebagai kita, uh, kita umat Islam uh, menjadi kewajipan kita jika kita berkemampuan untuk melakukan ibadah haji dan umrah maka kita diwajibkan uh, mengunjungi Baitullahil Haram dengan syarat-syarat tertentu dengan rukun-rukun tertentu uh, untuk mengejarkan ibadah tertentu iaitu uh, ibadah umrah ataupun haji jadi kita fokus kepada ibadah umrah kita, para penonton sekalian. Di mana soalan yang diberikan oleh Ustaz Hafiz tadi, uh, iaitu lah, berapakah rukun umrah? Bagi kita yang ingin melakukan umrah, kena ada lima rukun yang mesti kita uh, laksanakan dan kita tunaikan. Jadi, yang pertamanya, ialah niat di miqat. Yang kedua, tawaf mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh kali. Yang ketiga, sa'i dari sofa ke marwah. Yang keempat, tahlul, yakni bergunting ataupun bercukur. Dan yang kelima, iaitulah tertib. Melakukan kesemua rukun-rukun umrah tadi mengikut urutan. Jadi, itulah lima rukun yang mesti dilakukan oleh para jemaah umrah yang ingin mengerjakan umrah. Yang perlu difahami dan perlu Uh, mengikuti dan memahami uh, satu persatu uh, rukun ini supaya dapat mengesahkan amalan ataupun ibadah umrah kita di sana. Jadi, kalau ada di antara kita uh, yang uh, masih lagi ragu-ragu ataupun uh, masih lagi dalam keadaan betul ke tak betul ke jadi kita kena Mencari dan mendapatkan penerangan yang, ber, uh, yang terperinci tentang rukun-rukun ini. Barulah uh, ibadah kita itu sah. Uh, mengikut pengetahuan kita, uh, apa yang kita belajar, apa yang kita ketahui daripada guru-guru kita sebelum kita uh, pergi menunaikan umrah. Jadi, uh, lima rukun tadi baru... Rukun. Belum lagi penerangannya. Penerangannya sangat banyak. Uh, sangat, uh, kalau kita lakukan ibadah semayang contohnya. Semayang kita boleh buat di Malaysia kita. Sebab semayang, daripada umur kita tujuh tahun, sekolah rendah, sampai sekolah menengah, sampai universiti, sampai hari ini kita solat. Kita melihat guru-guru kita solat. Dan kita solat seperti mana guru-guru kita solat. Begitu juga ibadah puasa. Ibadah puasa daripada kecil mak ayah kita mendidik kita, mengajar kita untuk berpuasa, menahan diri daripada makan dan minum serta meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Tetapi ibadah umrah ini ialah ibadah yang tidak boleh dilakukan di tanah air kita. Iaitulah ibadah yang hanya boleh dilakukan di Mekah Al-Mukarramah sahaja. Satu-satunya tempat yang Allah pilih untuk kita lakukan ibadah umrah. Jadi sudah pasti para penonton yang belum pernah pergi, belum pernah terbayang Bagaimana keadaan di sana dan bagaimana kita nak melakukan ibadah umrah kita di sana. Jadi apa yang perlu saya sarankan di sini? Buatlah persediaan. Eh, buatlah persediaan kita belajar dan kita memahami, memahami dengan sepenuhnya uh, banyakkan ilmu, banyakkan membaca eh, masuk kursus dan sebagainya baca baca buku-buku berkenaan dengan haji uh, rukun haji dan umrah insya-Allah itulah persediaan, persediaan yang terbaik untuk kita uh, musafir untuk kita melakukan umrah kita nanti jadi disebabkan ibadah umrah hanya dapat uh, dilakukan di Mekah Al-Mukarramah sahaja maka kita perlu banyak Sekali lagi, saya jelaskan, saya tegaskan di sini bahawa kita kenalah ha, banyak mempelajari ilmu-ilmu ataupun maklumat-maklumat tentang ibadah umrah. Jadi, saya ulang sekali lagi. Rukun umrah ada lima. Saya ulang sekali lagi. Yang pertama, niat di miqat, Yang kedua, tawaf di keliling kaabah tujuh kali. Yang ketiga, sa'i di antara bukit sofa dan maruah tujuh kali. Yang keempat, tahlul. Bergunting ataupun bercukur Yang kelima tertib Iaitulah mendahulukan yang dahulu Yang meng mengkemudiankan yang kemudian Jadi sekadar itu uh, Sebagai menjawab soalan daripada Ustaz Hafiz Hadi. Terima kasih Okey, baik Alhamdulillah Soalan kedua telah terjawab uh, Soalan kita tadi berapakah rukun umrah Ustaz Sofi dah jawab dengan Penerangan yang panjang lebar Uh, jadi, saya pun nak ulanglah sekali lagi. Uh, apa poin soalan tadi adalah rukun umrah hanya terbahagi kepada lima. Yang pertama niat. Yang kedua tawaf. Uh, yang ketiga sa'i. Yang keempat tahlul. Dan akhir sekali tertib. Maka, uh, sempurnalah rukun umrah tersebut. Nah, jadi, insya Allah kita adalah satu lagi persoalan yang mana kita akan tanya selepas pada kita break kejap lagi. Lepas pada kita ada iklan sebentar lagi, kita akan kembali lagi selepas ini. InsyaAllah. Apa itu umrah? Kembali lagi selepas ini. Okey, Alhamdulillah kita kembali lagi aa, di dalam rang yang terakhir. Aa, sebelum pada kita tamatkan episod yang kedua ini. Uh, tadi pada soalan yang kedua ustaz dah terang apa itu rukun umrah ada berapa rukun umrah dan apa uh, apa itu rukun umrah itu sendiri dan seterusnya kita akan masuk pula kepada satu perkara yang saya rasa dia berhubung kait dengan rukun umrah itu sendiri uh, yang selalulah orang tanya dan orang nak ambil tahu dan kena tahu benda ni untuk menyempurnakan ibadah umrah itu sendiri iaitu Apa itu wajib umrah Ustaz? Yang tadi rukun umrah dah Ini apa dia pula wajib umrah boleh Ustaz terangkan kepada kami dan juga penonton insyaAllah Terima kasih pada Ustaz Hafiz atas soalan yang diberikan Iaitulah apa itu Wajib umrah? Para penonton yang dikasihi Allah sekalian, uh, wajib umrah ini adalah satu perkara yang berkaitan dengan rukun umrah kita. Rukun uh, ialah perkara yang mesti kita tunaikan, yang perlu kita buat, yang perlu kita laksanakan daripada niat sehinggalah ketertib, Iaitulah niat yang, yang kedua-nya tawaf. Rukun yang ketiganya sa'i. Rukun yang keempatnya iaitulah uh, bertahlul dengan bergunting ataupun bercukur. Dan yang kelimanya tertib. Itu rukun. Mesti tidak dapat tidak para jemaah yang ingin menunaikan umrah mesti melakukan lima-lima perkara ini. Satu perkara lagi yang berkaitan dengan rukun umrah ialah wajib umrah. Persoalannya apakah dia wajib umrah dan apa perbezaan antara rukun dan wajib umrah Para penonton sekalian mari saya jelaskan Rukun umrah adalah perkara yang mesti kita buat dan kita lakukan semasa kita menunaikan ibadah umrah Sesiapa yang meninggalkan rukun umrah maka umrahnya tidak sah seumpama kita semayang tidak melakukan salah satu rukun semayang. Antaranya, contohnya kita semayang tidak membaca fatihah. Sudah tentu. Solat kita, semayang kita batal. Ataupun kita solat, kita semayang tidak melakukan rukun rukuk contohnya. Tentulah ibadat kita batal. Solat kita batal. Begitu juga dengan umrah. Apabila kita tidak melakukan salah satu rukun umrah, maka umrah kita terbatal. Hmm. Harus diingat, satu perkara lagi yang berkaitan dengan rukun umrah adalah wajib umrah. Apakah dia wajib umrah? Wajib umrah ni para penonton sekalian, dia ada dua. Wajib umrah, dia ada dua. Yang perlu dan mesti kita ingat. Yang pertamanya iaitulah uh, kita berniat ihram di miqat. Miqat ni bermakna kita niat di tempat yang dikhususkan, yang ditentukan. Itu wajib. Maksudnya, rukun adalah niat. Rukun umrah adalah niat. Tapi nak niat tu di mana? Ah, ha, nak niat tu mesti ada tempat dia. Tempat itulah dia panggil miqat. Wajib kita pergi niat di situ. Ha, kita tak boleh niat sebarangan. Kita tak boleh niat di mana-mana. Dia mesti ada tempat-tempat yang telah ditetapkan oleh syarak. Maka kita akan niat di situ. Itulah wajibnya. Yang kedua, meninggalkan perkara yang dilarang semasa umrah. Contohnya memakai pakaian yang bercantum seperti baju uh, ataupun menutup kepala, ini bagi lelaki dan sebagainya. Ada beberapa lagi perkara-perkara uh, yang dilarang di dalam uh, semasa kita mengerjakan umrah. Jadi, ada dua wajib umrah yang perlu para penonton ingat. Yang pertama, berniat ihram. Itu hmm. di tempatnya, iaitu di miqat. Yang kedua, meninggalkan larangan semasa kita melakukan ibadah umrah itu daripada niat sampailah bercukur. Itulah dua wajib uh, umrah yang perlu kita ingat. Jadi para penonton sekalian. Sebagai tambahan. Kalaulah kita meninggalkan perkara yang wajib umrah ini. Adakah solat adakah umrah kita itu sah ataupun terbatal? Ini persoalan. Tadi saya kata, kalau kita tinggalkan rukun umrah Bermakna batallah umrah kita. Hmm. Tapi kalau ada penonton ha, terbuat ataupun meninggal terbuat perkara yang, wa, uh, tidak terbuat perkara yang wajib umrah ini. Contohnya, dia tidak berniat Mekah. Apa akan jadi? Umrahnya masih sah, tetapi berdosa. Kalau tidak sengaja, kena bayar dam. Okay. Ataupun dia, Uh, memakai bagi lelaki, memakai kopiah. Selalu kita tengok uh, para jemaah umrah akan memakai dua-dua kain lepas, yeah? dan tidak berkopiah dan tidak menutup kepala. Tiba-tiba dia pakai kopiah macam kita pakai hari ini, macam saya pakai hari ini dalam masa umrah itu. Maka adakah umrah dia masih sah? Jawapannya masih sah. Tetapi, dia kena bayar dam. Ya? Ha, jadi, para jemaah sekalian, tinggal rukun umrah, batal, tinggal wajib umrah, masih sah tapi kena bayar dam. Okay? Itu sedikit sebanyak berkenaan dengan soalan yang ditanyakan tadi, apakah itu wajib umrah. Terima kasih. Okey, Alhamdulillah para penonton semua. Soalan yang ketiga telah pun terjawab. Yang ini, apa itu wajib umrah? Adakah wajib umrah dengan rukun umrah? Adalah perkara yang sama. Wajib umrah itu apa Ustaz dah terangkan. Jika rukun umrah kita tinggai, betul tak Ustaz? Hmm? Jika rukun umrah kita tinggai, maka terbataslah umrah tersebut. Jika wajib umrah kita tinggai, Umrah tetap berjalan macam biasa tetapi dikenakan dam. Tetap sah tetapi dikenakan dam. Ha, jadi itulah sedikit sebanyak penerangan daripada Ustaz mengenai tajuk kita pada hari ini iaitu apa itu rukun umrah dan Ustaz selit sikit pada soalan yang ketiga iaitu apa itu wajib umrah. Jadi insya Allah masa telah mencemburui kita. Ha, kita dah sampai kepada detik-detik yang terakhir episod yang kedua kita ingat segmen apa itu umrah kita ada lebih kurang 20 episod untuk tuan-tuan penonton-penonton untuk melihat kita mendiskusi mengenai apa itu di sebalik umrah. Jadi ingat temui kami minggu hadapan di dalam segmen apa itu umrah bersama ustaz yang lain pula insya-Allah jumpa lagi kami. Bye bye. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank <laughs> you.